Assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ini kita masuk chapter 4 yang terakhir 4.3 parabola. Objektif untuk parabola adalah first determine the equation of parabola with vertex hk and then end focus h plus pk or hk plus p. Objective number 2, determine the vertex, focus and directrix of parabola by using completing the square method. Okay, what is a parabola? Parabola can be defined as the set of all point P in plane that are equidistant from a fixed point, what we call a focus, fixed line, what we call a directrix. Parabola adalah satu locus. Parabola yang merupakan satu locus titik P, ya. Satu locus titik P yang bergerak dalam satu ruang yang berkeadaan jarak daripada P ke satu garis tetap. Garis tetap itu disebut sebagai directrix. Dan kepada satu jarak kepada directrix dan kepada fokus mestilah sama, yang itu dia disebut sebagai parabola. Kalau kita tengok dekat gambar yang pertama ni, kalau kita perhatikan dekat gambar pertama ni, okey, ini gambar pertama. Kita dapati bahawa ini adalah titik P. Titik P ni akan bergerak, titik P ni akan bergerak dalam keadaan jarak titik P ke titik F. Dan F ni adalah fokus dan jarak titik P ke garis directrix ni adalah directrix. F dengan P itu mesti sentiasa sama. Kalau P berada dekat sini, maka jarak ini dengan jarak ini mesti sama. Dan jarak daripada sini, kalau P berada dekat sini dan jarak ke sini mesti sama. Yang itu yang dengan locus, iaitu parabola. Okey, parabola ada dua bentuk. Satu bentuk yang dipanggil opens upwards, satu lagi ataupun opens downward. Ini parabola yang berbentuk open upward, atau mungkin juga dia nanti akan bentuk downward. Ini open to the right or maybe open to the dua keadaan. Kalau bentuk yang ini disebut sebagai axis of parabola. Parabola dia ada aksi simetri dia. Yang ini aksi simetri ni kalau kita perhatikan bahawa dia selari y axis, parallel to y. Paksi parabola itu selari dengan paksi y. Kalau parabola bentuk ini, paksi dia ni paksi parabola. Paksi parabola ini selari dengan paksi x. Dan fokus mesti berada dalam lengkungan parabola. This is fokus, di sini ada fokus. Dan di belakang ini dipanggil vertex. Di belakang itu ada garis yang menunjukkan. Garis ini ada garis directrix. Ini vertex, di belakang itu ada satu garis. Ini vertex, di belakang garis itu ada garis directrix. Itu kalau kita nak kenal parabola. Okey, sekarang kita tengok equation of parabola. Kita mula dengan parabola yang simetri yang exist dia simetri dengan x. Vertex kita tandangkan hk. Okey, yang ini adalah persamaan. Bila garis paksi simetri dia lari dengan x, mula dengan y minus a square equal to 4p x minus a. Inilah formula. Formula ni dapat daripada jarak tadi. Kalau kita perhatikan jarak yang titik P ke garis tetap dan titik P ke garis ke fokus.
Boleh faham. Okey Aiwan ya? Boleh ke? Okey. Amelia okey faham Amelia? Okey. Okey, kalau kita kembangkan ya, y minus k square equal to 4 px minus h, kita expand, kita kembangkan, kita akan dapat y square plus dx plus dy plus f equal to 0. Bentuk ini disebut sebagai general form. Okey. Okey, ada dua keadaan nilai p, p greater than 0 maksudnya p itu positif. Kalau p positif, graf dia berbentuk ini. Itu dah vertex dia. Okey, p ni sebenarnya ialah jarak ke fokus dan jarak vertex ke directrix. Itulah nilai p. Ini the fokus. Fokus dia adalah kalau sini h, ni dah p, maka jarak nilai h plus p, and then value for y is k. H plus p k. This is a point for focus. Belakang kat sini adalah p juga. Ya, di sini also p, and then kita akan ada satu garis yang vertical line. Vertical line ini yang disebut sebagai directrix. Directrix x equal to h minus p. Okey. Dan inilah bentuk graf bila p greater than 0, inilah bentuk graf. Bentuk graf bagi parabola. Satu lagi, bila p less than 0, makna kat sini p dia adalah negatif. P negatif, ini vertex dia, bucu dia HK, and then di sini P, also di sini juga P. Okay, this is a focus, directrix X H minus P, and then bila P itu negatif, nilai P ni ya, bila P ni negatif, maka bentuk grafnya adalah open to the left. Open to the left. When P greater than 0, open to the right. Ini bentuk-bentuk parabola bila axis of symmetry dia parallel dengan paksi X. Ini paksi X. Ini dipanggil symmetry for symmetry axis dia selari dengan paksi X. Inilah axis symmetry bagi parabola selari dengan paksi X. Okey, so bentuk yang kedua adalah bila parabola axis of symmetry parallel to the y axis with vertex HK. So kalau perhatikan tadi, kita hanya ubah dekat sini. X tadi y tadi tukar pada x minus h square equal to 4p y minus k. Kalau kita kembangkan, kita akan dapat bentuk x square plus dx plus ey plus f equal to 0. This is the general form. General form, this is a standard form. Daripada standard form ni kita boleh tahu dia punya bucu vertex dia HK. Kita boleh tahu sama ada dia kalau X dia akan open upward or open downward. Okay, when P greater than 0 maksudnya bila P tu positif daripada graf dia. Dan kita perhati kat sini, this is a vertex. Okey, jarak vertex ke fokus ialah P, maka kita akan dapat titik fokus dia H, K. Okey, ini betul kan? Ini betul kan? Ini tak betul. Okey, di sini sepatutnya ialah kita padam balik ya.
Sini bukan ni Sepatut di sini adalah sini H sini K, maka H dia tetap, yang berubah adalah nilai Y adalah K. Jadi K tambah P. Okey, betul kat sini. Okey, ini pun jarak daripada vertex ke directrix ada P juga. Maka kita akan dapat Y sama dengan K minus P. Ini bentuk graf dia, adalah open upward bila P dia positif. Okey, bila P dia negatif, ini P negatif, P less than 0, that means P negative. Vertex is K is a P. Okey, betul kat sini. Fokus dia adalah H, di sini adalah K plus P. Dan inilah garis directrix, ini garis directrix, ini dari directrix. Dan graf dia adalah terbuka ke bawah ataupun open downward. Okay, look at this example 1. State the vertex, focus and directrix for each of the following. Kalau kita perhatikan A ni Y minus 2 square, berarti kalau kita tengok Y minus 2 square ni graf dia akan open to the right or open to the left. Maksudnya dia open to the left, maksudnya paksi simetri dia selari dengan paksi X lah. Okay, kita nak tentukan dia punya apa nilai P dia. Okay, kita compare yang ini, kita compare. Y minus 2 square equal to 12, X minus 3, kita boleh tulis 12 itu sama dengan 4 kali P, maka kita akan dapat inilah dia punya vertex. Vertex dia adalah X tolak 3, maka X sama dengan H dia sama dengan 3, K dia adalah Y minus K, K dia sama dengan 2. Jadi dia punya vertex adalah 3, 2. Dan for P equal to 12, so P equal to 3. Okay. Maka kita akan dapat dia punya fokus H plus P, K, jadi 3 plus 3, 2, fokus dia 6, 2, and then directrix H minus P equal to 0. Okay, for B, X minus 1 square equal to 15Y plus 2. Kita compare dengan persamaan standard dia, H minus H square equal to 4P Y minus K. Okay, H equal to 1, this is H equal to 1, and then this is a value for K, K equal to negative 2. And then for P equal to 5, for P equal to 5, maka P equal to 5 over 4. It's a positive. Vertex 1, negative 2, and then focus dia adalah 1, negative 3 over 4. Directrix dia adalah Y equal to negative 2 minus 5 over 4, that's mean equal to negative 13 over 4. Okay, sekarang kita nak cari finding the vertex and focus of parabola by completing the square. Okay, before, okay. No, example 3, find the equation of given parabola below in the standard form. For each parabola, state the coordinate of the vertex, focus,
and the equation of directrix and sketch the graph. Okey, kita nak dapatkan bila diberi dalam bentuk yang ini dipanggil general form, kita guna completing the square. So kita tengok sikit x kuasa 2, maka x kuasa 2 tolak 8 tu kita bawa kekalkan sebelah kiri, yang selain ni kita bawa ke sebelah kanan. So negative 4y minus 12. So cara nak completing the square, kita pastikan perkali x square tu 1, perkali x square tu 1. Lepas tu you tengok kat sini, kalau sini negatif, kemudian 8 itu perkali bagi x tu divide by 2, so dapat 4. Jadi x minus 4 square. Tetapi kalau you tengok kat sini, x minus 4 square tu bila kita kembangkan, kita akan dapat x square minus 8x plus 16. Kalau tengok kat sini tak ada 16. That's why kita kena tolak dengan 4 power of 2. So minus 16. So negative 4y minus 12. Jadi x minus 4 square equal to negative 4y minus 12 and then plus 16. Plus 16. Maka kita akan dapat x minus 4 square equal to negative 4 plus 4. Yang ini kita boleh faktorkan. Kita boleh tulis negative 4 y minus 1, y minus 1. Kalau kita compare dengan bentuk standard, x minus k square equal to 4p y minus k. Maka daripada sini kita boleh tentukan dia punya vertex dia dan nilai p, Okey, negative 4 tu kita tulis 4 times negative 1. Jadi inilah, maka P tu dia boleh relate. Tengok kat sini, dia boleh compare kat situ negative 1. So H equal to 4, K equal to 1 dan P dia sama dengan negative 1. Vertex for 1, this is a vertex. Ini the focus dia HK plus P. So 4, 1 minus 1. So the focus dia 4, 0. Directrix dia Y equal to K minus P. So kita dapat Y equal 2. So ke graph, this is a vertex 4, this is a 4 here, this is a 4, and then this is a 1, 4, 1. And then focus dia dekat 4, 0, this is a 4, 0. So P dia negatif, maka dia akan di directrix dia, directrix Y equal 2, ni sini 2, Y equal 2. Okey, dan bentuk graf dia. Jarak ini mesti sama, sini jarak ini dengan ini mesti sama. Itulah nilai P. Okey, tengok B pula. B, y square plus 8y minus 2x plus 22 equal to 0. Sekarang kita tengok y yang kuasa 2. Y kuasa 2, maka dia akan terbuka sebelah kanan atau kiri, open to the left or open to the right. Sama juga kita guna completing the square, tinggalkan yang ada kuasa 2, variable y kat sini, y square plus 8y equal 2x minus 22. Okey, sama juga kita nak guna completing the square, y plus, kalau sini plus, ini tulis plus, 8 tu divide by 2. Kemudian kalau you kembangkan dapat 16, so tak ada 16 kat situ, that's why kita kena tolak 16. Paling senang you tengok saja yang belakang tu, 4 minus 4 square. This is 2x minus 22. So y plus 4 square equal 2x minus 22 plus 16 minus 6. So after that kita faktorkan. X plus 4 square equal to 2x minus 3. Kita compare dengan bentuk ni bentuk standard dia. Y minus k square equal to 4p, ada 4p sini. Maka saya boleh tulis 2 ni sebenarnya sama dengan 4 times
maka kita boleh kesan P is value P. Vertex dia H dia equal 3, K equal to negative 4, maka vertex dia adalah 3 negative 4, P dia sama dengan half. So focus dia for 0, directrix dia ialah X equal to 5 over 2. Okay, kita boleh lukis graf dia. So focus the vertex dia 3 is a 3, and then negative 4 is a vertex. Vertex 3 negative 4, and then is a focus dia adalah 4. Okay. Okay, sekarang kita tengok exercise chapter 4. Maksudnya kita telah habis chapter 4 iaitu 4.1 is a circle, 4.2 ellipse, 4.3 is a parabola. So kita buat exercise chapter 4, kita mula dengan a circle. Show that the line y 2y plus x minus 4 equal to 0 is a tangent to the circle y square plus x square plus y square plus 2x minus 4 equal to 0. Find the point of intersection. So bagaimana kita nak tunjukkan, contoh dia macam ni. Okay, katakan macam ni kita ada satu bulatan, ni ada satu bulatan dan ada satu line tangent, anti-tangent. Contoh tunjukkan garis ini adalah tangent. Tunjukkan garis ini adalah tangent. Tangent kepada bulatan. X square plus y square plus 2x minus 4 equal to 0. So bagaimana kita nak tunjukkan line itu merupakan tangent. Okey, langkah pertama kalau kita nak selesaikan untuk nak tunjukkan line itu adalah garis tangent, kita gantikan sama ada nilai x ataupun nilai y. Saya lebih mudah kita ambil nilai x. Kalau kita tengok 2y tambah x tolak 4 sama dengan kosong ini, maka lebih mudah kalau saya tulis x sama dengan 4 minus 2y. Saya boleh tulis x ni daripada sama garis lurus tadi, saya tulis x sama dengan 4 minus 2y. Kita nak tunjukkan dia merupakan tangent pada circle. Lepas tu saya katakan ini persamaan satu. Saya gantikan persamaan satu ni dalam persamaan bulatan. Persamaan bulatan kalau kita tengok kat sini. Okey, kalau kita tengok persamaan bulatan ni 2y. So kita tulis 2y. And then tambah x. X dia ialah 4 minus 2y. Kejap Okey, kita gantikan dalam, bukan dalam, ini persamaan x sama dengan 4 minus 2y ni dalam persamaan bulatan. Persamaan bulatan x square. So maksudnya kita gantikan 4 minus 2y square plus y square plus 2x. X dia adalah 4 minus 2y minus 4 equal to 0. Kalau kita kembangkan ini, kita akan dapat 16 minus 8y. Kemudian plus 4y square plus y square plus 8 minus 4y minus 4 equal to 0. Maka kita akan dapat 5y square. Okay, y sini ada, sorry, this is 16 ya. Sini adalah 16.
So negative 16y, negative 20y, and then this is so kita akan dapat nilai dekat situ. Inilah plus A, so plus 20 tambah 20 sama dengan kosong. Okey, saya boleh kecilkan, saya akan dapat y kuasa 2 tolak 5 4 tolak 4y, kemudian tambah 4 sama dengan kosong. Okey, sekarang kalau kita tengok dekat sini, kita boleh tentukan diskriminan. Kita tengok b square dia. Okey, b square minus 4ac. Kita tengok nilai b square minus 4ac. B dia negative 4. Bila kita square, tolak 4 times a dia 1, c dia adalah 4. Maka kita dapat 16 minus 16 equal to 0. Okey, masuk dekat sini ya. Kita buat kesimpulan sin b square minus 4ac equal to 0. Maka the line 2y plus x minus 4 equal to 0 touches okey. Okey, kita nak tunjukkan dia punya intersection point dia. Kita tunjukkan. Okey, saya tunjukkan dan dapatkan intersection point. Tadi kita dapat y square minus 4y plus 4 equal to 0. Kita boleh faktorkan y minus 2 square equal to 0, maka y equal 2. Bila y equal to, kita gantikan dalam, tadi kita tulis x sama dengan 4 minus 2y. Bila y equal to, maka kita dapat 0. So in the point of intersection dia adalah x dia sama dengan 0 dan y equal to. This is the point of intersection. Okey, sekarang kita pergi soalan kedua. Exercise untuk chapter 4 ni. An ellipse with the center at the origin passes through the point 03 and 11. So bagaimana kita nak selesaikan soalan ini? Cara yang terbaik adalah kita cuba sketch dahulu supaya kita nampak bentuk graf dia. Lepas tu baru kita tahu bentuk persamaan dia. Kalau kita perhatikan dekat sini, okey, kalau kita tengok cuba kita sketch dulu. The ellipse, ends ellipse of the
ellipse melalui origin, so dia akan melalui origin. Okay, di sini origin, dia akan lalu dekat 0, 0. Okay, dia punya center dekat origin and then passes through 0, 3. Di sini 0, 3. Dia akan lalu dekat 0, 3. And then 1, di sini 1, di sini 1. So bentuk dia mestilah macam ni. Mesti bentuk macam tu. Supaya dia boleh lalu kat sini 1, 1 and then 0, 3. Automatik kita tahu yang ini ialah, kalau you perhatikan, yang ini ialah nilai A dia. Nilai A dia. Okay, so persamaan dia kita boleh tulis X tolak H square over A square plus Y minus K square over B square equal to 1. Ini persamaan standard for ellipse. Tapi HK dia equal to 0, maka persamaan dia akan jadi X square. Oleh kerana kita tahu nilai di A, nilai ni adalah 3, so di sini adalah 9. 9 tambah Y square over B square equal to 1. Dan ellipse ini passes through the point 1, 1, so you tulis itu passes through 1, 1. Kalau dia passes through 1, 1, maka kita dapat 1 over 9 plus 1 over B square equal to 1. Maka kalau kita selesaikan, kita akan dapat B square plus 9 over 9B square equal to 1. Maka kita boleh tulis B square plus 9 equal to kita nak dapatkan nilai B square dia, B square. Saya boleh tulis macam ni dulu, senang. Saya boleh tulis 1 over B square sama dengan 1 minus 1 over 9 lah, ni lebih senang. Maka saya akan dapat 8/9. Oleh sebab itu B square sama dengan 9/8. Okey, so persamaan dia akan jadi X square over 9 over 8 and then plus Y, sorry ini silap, X dia sini dah 9, di sini ialah Y dia okey, kejap. Okey, sebenarnya di sini bukannya, sorry. Di sini sebenarnya ialah terbalik. Di sini ialah ini saya tukar sini ialah B sebab dia bentuk macam ni. Sini A square, ini B square. Maka saya dapat okey, and then dia passes through 1, 1 di sini adalah terbalik sebenarnya. Okey, ini adalah B square, di sini ialah 9. Maka kita dapat B 9/8, persamaan dia akan jadi X square over 9/8 plus Y over 9 equal to 1. Ataupun you boleh tulis 8x square over 9 plus Y square over 9 plus 1. Okey, kemudian soalan 3. An equation x square plus 4x minus 4y plus a equal to
0 represent a parabola. Determine the vertex, focus and directrix of the parabola. Okey, kalau kita nak tentukan vertex, focus and directrix bagi parabola itu, kita faktorkan x square minus 4x tu sama dengan 4y minus 8. Maka di sini saya boleh tulis, kita guna completing the square, x minus 2 square minus 4 equal to 4y minus 8. So x minus 2 square equal to 4y minus 8, and then kalau di sini bawa sini you akan dapat minus plus 4. Maka kita akan dapat x minus 2 square equal to 4y Okey, di sini ialah minus 4. Ataupun saya boleh faktorkan, saya akan dapat 4y minus 1. Okey, automatik kita boleh tahu dia punya nilai P, ya, nilai P dia sama dengan 1. Nilai P sama dengan 1 dan nilai vertex dia, bucu dia ialah 2, 1. Dan fokus dia adalah, kalau kita tengok sikit fokus dia sama dengan fokus dia, kalau kita tengok kat sini 2 dan directrix dia adalah y equal to 0. Okay, kalau kita tengok sini dia akan bentuk graf, dia bentuk macam ni, ya. Dia akan macam ni. Inilah ni directrix dia, y equal to 0. Di sini fokus dia adalah fokus dia dekat 2. Okay, next, show that tangent line to the parabola at the point -2 phi and 3 pi over 4 intersect at the right angle. Bagaimana kita nak tunjuk contoh dia macam ni, ya. Ini saya buat dengan color biru. Okey, kita dapat dia punya parabola dia macam ni. Vertex dia dekat 2, 1 tadi. So ni garis ni dan ni garis ni. Ini adalah titik A daripada -25, ini B dekat 3/5/4. Tangent dekat B, tangent dekat A ni kalau you dapatkan sama tangent dia akan bersilang dengan satu sudut tepat dekat situ. Buktikan dia akan bersudut tepat dekat situ. Jadi kita kena cari kecurunan ataupun gradient dekat A. Nak dapatkan gradient untuk parabola. Untuk parabola ni kita guna differential yang kita dapat, kita ada x square minus 4x minus 4y plus 8 equal to 0. Kita differentiate dia, kita dapat 2x tolak 4 dy dx equal to 0. Okey, dekat point A, at A -2 pi, kita akan dapati bahawa bila x sama dengan -2, saya dapat -4 dy dx. Maka saya akan dapat equal to 0, maka dy dx dia -2. Jadi saya tandakan dengan M tangent dekat A, MA lah, -2. Kemudian
8.35/4 digantikan dapat 2 kali 3 dapat 6 tolak 4 tolak 4 dy dx sama dengan kosong, maka kita akan dapat dy dx sama dengan 1/2. Ini saya misalkan sama dengan MB sama dengan 1/2. Okey. Untuk nak buktikan dia intersect at the right angle tu, kita ambil yang ini. Saya tulis kat sini. So MA darab dengan MB, iaitu negatif 2 kali 1/2, kita akan dapat negatif 1. Oleh kerana MA kali MB sama dengan negatif 1, ini menunjukkan bahawa tangent pada A dan tangent pada B jika dia bersilang, dia akan menghasilkan the right angle. Dia perpendicular each other. Okey. Itu saja untuk hari ini. Saya ucapkan terima kasih.